Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, dan salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam keberkatan, salam persahabatan. Okey, hari ini kita Alhamdulillah bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. So, apa yang kita mau kongsi pada hari ini ya berkenaan dengan kancil 850 ya, manual. Okey, jadi sebelum kita lebih lanjut, kita jangan lupa baca Bismillahirrahmanirrahim apabila kita memulakan pekerjaan yang baik, supaya semoga Allah memberkati pekerjaan kita dan dipermudahkan urusan. Okey, jadi hari ini kita bercerita tentang satu kancil. Datang ke sini, kancil itu ada sana, ya. Kancil itu ada sana. Boleh kameramen pusing ke sana, tengok tengkorak dia. Kita sudah kasih keluar. Masalah kereta ini ialah jadi kopi susu, ya. Jadi kopi susu sudah dia. Okey. Jadi kalau kita nampak segini sekarang di hadapan saya ni, kameramen boleh nampak di sini di hadapan saya ni ada satu hidangan istimewa, yaitu kancil 850. Di mana dia sudah jadi kopi susu. Boleh kameramen dekat dapat sini. Ini minyak hitam dia. Ini minyak hitam dia, dia seperti kopi susu. Jadi kalau rasa-rasa ni boleh jadi kopi Cino ni, kopi Cino ke apa ni, Old Town Cafe. Dia macam begitulah dia punya bentuk. Jadi kenapa dia jadi susu? Nanti kita akan bahas lebih lanjut. Jadi persoalan dia sekarang, kita mau tahu punca dia jadi susu kenapa. Itu persoalan pertama. Yang kedua, apakah komponen-komponen yang terlibat sekiranya benda ini terjadi dengan kereta kita. Yang ketiga, apakah solusi-solusinya ataupun kaedah untuk kita mengatasi masalah kereta overheating ataupun kereta ini menjadi kopi susu, atau minyak hitam jadi kopi susu. Kameramen boleh nampak sini ya. Boleh nampak kameramen, ini kopi susu. Dan kita tengok komponen-komponen di blok enjin dia. Coba kameramen sepintas lalu. Tengok kameramen, kasih flash dia. Ini nampak ni, semua pun jadi kopi susu. Okey, ni nampak ni jadi susu sudah. Yang ini oil pump pun jadi susu. Dia punya bab cover pun kopi susu. Kerangkes jangan ceritalah. Ini di bawah ni. Jadi kopi susu. Yang ini head dia hitam legam. Minta maaf, hitam betul-betul. Kala-kala negro. Ini mesti lambat tukar minyak hitam. Yang ini dia punya oil pump pun kopi susu. Ini dia punya keransap. Dan ini semua komponen-komponen dia yang terlibat lah. Okey, jadi apa persoalan yang kita mau bahas pada hari ini? Pertama sekali, kenapa dia jadi kopi susu? Ataupun kenapa dia boleh jadi percampuran air dengan minyak tu? Kenapa boleh terjadi seperti itu? Ya. Dan apakah efeknya jika dibiarkan? Okey, sebelum kita menjawab persoalan itu, kita mesti mau tahu dulu. Okey, coba kita maju sini, kameramen. Macam mana kita mau tahu enjin ni betulkah 850 atau dia ni 660? So kalau kita tengok buka blok, okey, untuk tahu dia 850 ke tidak, dia sini tengok ni. Ini apa dia tulis ni? ED. ED itu maksudnya 850. Kalau EF ni maksudnya 660. Kalau EJ 1.0. Dia tulis di blok enjin ini betul lah, piston dia 8. Ini blok dia 850 sebab dia tulis ini ED. ED. Ini terbalik DE ke ED ni, lebih kurang lah. Ini di blok ditulis. Okey, jadi sekarang ni kita masuk kepada perbahasan pertama. Perbahasan pertama ialah kenapa jadi kopi susu, ya. Benda ni jadi kopi susu disebabkan yang pertama ialah punca asalnya adalah overheat. Okey, overheat kenapa jadi overheat? Sistem pendinginan kenderaan itu tidak dijaga dengan baik ataupun ada yang tidak bekerja dengan baik. Apa sistem pendinginan kereta itu? Yang pertama, fan motor. Mana itu fan motor? Kita cari fan motor dia. Kita tengok fan motor tu kipas. Kalau kipas tidak jalan, boleh juga menyebabkan overheat. Mana itu kipas dia? Saya pun tidak tahu mana sudah orang saya simpan. Kipas dia mungkin di bonet belakang. Kita tengok. Sekiranya kipas tu tidak berjalan, maka boleh menjadi overheat. Bila jadi overheat, jadilah susu, kopi susu. Tapi tidak semestinya overheat itu kopi susu. Kadang-kadang juga dia hanya berbuih. Ini bonet tidak dapat buka. Coba kameramen ambil kunci dia, tengok mana kunci dia. Ya. Okey. Ada nampak? Satu orang. Buka dia. Kameramen tengok sini biar satu orang sana. Okey, sekarang dia punya
barang-barang kancil ni kita nampak sini sudah keluar. So mungkin dia duduk di bawah. Dia punya fan motor. Mana fan motor dia? Fan motor kancil ni mana? Kita tengok, kita mau bahas faktor-faktor kenapa overheat dan efeknya. Ini carburetor, ini distributor lah. Distributor dia. Patutnya kita letak sana juga supaya nampak lah, kan? Okey. Alright. Okey, sekarang kita tengok faktor yang pertama adalah ini. Tengok, ini fan motor. Siap kameraman sini. Ini satu orang pembantu. Okey, sekiranya benda ini tidak berpusing, contohnya. Contoh, ambil satu kotak ke apa supaya takut ni. Okey. Kita ambil satu ni. Tidak apalah, sinilah kau. Boleh je tu kau pegang sekejap. Okey, sekarang ini sekiranya kameraman rapat sini, jangan fokus muka saya. Sekiranya fan motor ni dia tidak jalan. Sistem pendinginan kereta tidak dapat beroperasi dengan baik. Jadi kipas ni fungsinya adalah menyejukkan radiator. Radiator pula ada air dalam. Air ini pula di rolling oleh water pump. Ini water pump. Sekiranya water pump, kameraman sini kasih fokus, ini water pump. Faktor pertama mungkin adalah water pump boleh jadi masalah. Itu yang pertama, kenapa overheat. Tapi water pump ini okey, tiada juga rosak dia punya blade. Okey, dia punya blade tu tidak rosak juga. Jadi isunya sekarang owner dia pun tidak tahu kenapa dia overheat. Jadi kita belah mengkaji dia. Pertama, water pump kena bagus. Ini water pump dia macam okey juga, tiada juga gigi dia pecah ke apa dimakan oleh air. So faktor itu pertama adalah water pump. Faktor kedua adalah sebab overheat, kipas tidak jalan, fan motor ni. Faktor ketiga adalah radiator sumbat. Radiator ini sumbat. Faktor pertama tadi water pump, kedua fan motor ini tidak pusing. Ketiga mungkin radiator sumbat, tapi tengok radiator macam okey juga. Fan motor kita tak pasti, kita akan direct kasih hidup. Nanti kita try dulu. Coba satu orang ambil bateri dengan test lamp, kita tengok apa punca dia. Ownernya pun tidak tahu, kasihan. Ini owner dia perempuan. Yang dia tahu ini kereta tidak boleh start sudah, kembang. Coba sini, kembang dia. Jadi kita tengok betulkah motor dia masalah. Sebab tengok water pump okey, radiatornya pun masih baru. Saya tengok, saya pun tertanya-tanya kenapa boleh overheat. Kita pun tidak tahu, jadi kita uji satu-satu. Okey, water pump okey, yang pertama. Faktor kedua, fan motor. Betulkah fan motor dia rosak atau tidak, kita kasih direct. Sebab owner ini perempuan, dia pun tidak tahu kenapa overheat. Yang dia tahu kereta ini sudah tidak boleh jalan dan dia towing pergi sini. Jadi kita ujilah satu-satu. Water pump okey, tiada isu. Okey, sebab benda ini tidak akan overheat kalau tidak ada sebab. Sebab yang pertama overheat itulah water pump, mungkin juga fan motor, mungkin juga radiator. Tapi saya tengok radiatornya masih baru, mustahil pula kan sumbat. Yang ketiga mungkin juga istilahnya ada leaking di hose, tapi dia tidak perasan, di bypass hose. Mungkin boleh jadi. Jadi kalau sistem pendinginan ini terganggu, boleh tak overheat? Boleh. Jadi kita cek dulu kipas dia, okey kah tidak ini. Saya pun tidak tahu, owner pun tidak tahu. Bila ditanya kipas jalan kah, dia pun tidak tahu, kesian. Jadi kita pomen, kita ceklah satu-satu. Tengok dia kipas dia jalan kah tidak. Ini tools saya, tools keramat ni bagi saya lah. Okey, kita direct sini. Tengok dia jalan kah tidak. Okey, kipas jalan kipas jalan. Okey, so sekarang tiada isu kipas. Radiator, kalau saya tengok radiator tiada juga isu, tidak berkarat. Ni macam baru dia ganti. Saya yang ketiga sudah kita selesai. Mungkin juga berlaku hose yang pecah. Yang ini mungkin pecah ataupun di bypass hose. Coba ambil carburetor dia, tengok sini. Di belakang manifold intake ada kadang-kadang hose pecah. Jadi kita mengkaji juga kenapa dia boleh jadi kopi susu. Kopi susu ini maksudnya percampuran minyak dengan minyak dengan air. Berlaku percampuran. Jadi kita mau kaji ni apa masalah sebenarnya. Sebab kita tanya ownernya pun kesian juga. Dia tidak tahu kenapa. Mungkin kipas tidak jalan pun dia tidak tahu. Mungkin ada hose pecah. Jadi kita ceklah satu-satu. Mudah-mudahan dengan langkah kita cek ini, kita tahu kenapa. Yang pasti sekarang endingnya head sudah bengkok. Head bengkok, jangan terus salahkan head. Dia tidak mungkin bengkok kalau dia stabil itu suhu. Jadi suhu itu pula jadi naik bukan sebab apa. Mungkin ada sistem yang tidak bekerja dengan betul. Termostat. Mungkin kita boleh salahkan yang keempat adalah termostat. Termostat yang keempat. Coba kameramen sini kita tengok. Sini carburetor. Kita tengok kameramen. Kita tengok. Headnya ni jangan tengok dulu ini legam betul. Ini lambat tukar minyak hitam juga. Kita letak sini.
Oke, sekarang kita tengok. Termostat tidak ada ya. Kenapa saya bilang tidak ada termostat dia? Makluman lah. Satu kita tengok sini. Tidak ada juga termostat dia, macam dia direction ni. Coba ambil kunci 12, betulkah ini kereta tidak ada termostat? Ini saya tidak suka ni termostat tidak ada ni. Kenapa lah juga ini kereta ni dia orang tak pasang termostat? Penat engineer itu kerja untuk desain ni kereta bertahun, berpuluh tahun, 5 tahun dia kaji buat sebelum keluar satu kereta 5 tahun. Tiba-tiba kita datang ni, kelulusan engineer pun tiada, tiba-tiba mau buang termostat. Kalau dia rosak ganti sajalah. Ya, kalau dia overheat carilah punca dia overheat. Kenapa? Jangan dibuang itu termostat. Sebab termostat kalau kita buang mungkin banyak efeknya. Saya sudah bagi tahu sebelum ni, ya. Dia boleh menyebabkan kesan negatif yang banyak lah. Kuat makan minyak. Di video lain saya ada share lah. Okey. So kita buka. Kita buka, betul ke tiada termostat ni? Tengok kenapa lah tiada termostat. Okey. Kita tengok betul ke tiada termostat. Jadi kita pun tidak tahu kenapa dia tidak jadi termostat. Apa tidak letak ni? Aku pun heran. Kenapa tidak diletak? Bukan juga mahal ni barang, kan? Termostat ni bikin stabil suhu. Ketika pagi, enjin dia running, lambatlah dia panas sebab air rolling. Ada termostat, pasanglah bah. Tak payah juga mau dibuka. Sebab bila kita termostat dengan alasan Malaysia ni panas, bukan isunya iklim tu panas di Malaysia, isunya memang standard Malaysia begitu. Mana-mana kereta kena ada termostat. Okey, kita tengok tiada termostat. Kosong. Mana termostat dia? Tidak ada. Jadi isu termostat sumbat tidak adalah kosong. Jadi faktor yang kelima ni termostat sumbat tidak mungkin. Yang keenam ialah fan switch automatic. Mungkin boleh jadi ini barang. Tapi kita boleh uji juga, kita panaskan ini, kalau dia keluar negatif, maknanya dia okey. Ini ketika nanti selepas ni lah kita akan akan uji lah, sebab kita sekarang buat penggambaran kenapa dia jadi punca overheat dan kenapa dia jadi kopi susu. Kita kena tahu tu, nanti lain kali kita sudah overhaul, nanti dia tidak jaga, kena lagi balik overhaul, kasihan customer, nanti dia bayar saya 2 kali. Punca kecuaian kita sendiri. Begitu. Jadi kita kena faham lah, sama-sama faham alat tentang penjagaan kenderaan. Jangan ambil mudah tentang air, sistem pendinginan kenderaan. Kalau dia sudah overheat, kosnya akan lagi tinggi. Okey, faktor seterusnya boleh overheat juga selain daripada 6 tadi fan switch, ialah hose bypass di sini. Coba kameramen masuk sini. Faktor dia boleh hose di sini ada, kadang-kadang dia leaking. Yang keenam ya, banyak hose vacuum. Ini hose air. Ini morning start punya. Ini morning start bawah, ini air masuk sini. Ini air semua nih, air. Ini air. Ini masuk, ini hose bypass. Kalau berlaku leaking di sini pun boleh juga menyebabkan airku kurang. Menyebabkan air kurang dan akhirnya leaking. Bila kurang air dia jadi overheat lah. Jadi hose suspek dia lah hose yang leaking. Yang hose dia leaking sini. Boleh juga jadi di ni morning start nih. Ini morning start nih. Pagi-pagi dia pandai teres. Ini ada air sini, ada air masuk dan air keluar. Kita pun tak pasti apa puncanya, jadi kita cari satu-satu. Itu yang kena mungkin hose lah. Mungkin ada leaking. Okey. Yang ketujuh, kenapa boleh leaking? Sebab sistem pendinginan kereta terganggu ialah suspek adalah water jacket. Mungkin juga boleh jadi water jacket, tapi ini tidak ada juga lah. Suspek water jacket tu yang mana? Kameramen masuk sini. Ini water jacket lah. Ini water jacket satu. Satu water jacket boleh juga leaking sini kalau dia sudah reput. Ini kan besi. Ada juga yang tembaga. Jadi kalau leaking di sini air, keluar air. Ini lubang air. Ini air dalam nih. Air. Sebelah sini ada lagi water jacket. Ada 2 sebelah sini. Kameramen pusing. Nih air nih. Ini water jacket, lubang air juga nih. Kita pusing. Nih kalau leaking sini air, boleh juga air kurang. Selain daripada hose, di water jacket pun boleh terjadi. Dan yang seterusnya, kenapa overheat? Mungkin berlaku masalah orang bilang pemasangan. Mungkin minta maaf lah, pemasangan yang tidak betul, tidak ikut tok. Ketika diorang pasang, ada pernah case kami dapat, benda itu sudah pernah kena overhaul dan dia tidak menggunakan tok wrench, tidak rata dia ikat. Ataupun mungkin yang seterusnya, yang ke-8 dia gasket ini tidak berkualiti, ataupun dia tidak skim, dia hanya tukar gasket, jadi dia overheat balik.
Jadi kita tidak mau terjadi seperti ini. Tapi dimaklumkan di kereta banyak sudah orang dia bikin bilang. Tapi kalau tengok gasket dia memang pernah gantilah, bukan post overhaul nih, sudah entah yang keberapa. Jadi itu antara faktor-faktor kenapa boleh overheat. Yang pertama tadi saya ulang supaya paham, mungkin boleh jadi fan motor. Yang kedua radiator. Yang ketiga mungkin water pump. Yang keempat hose bypass. Yang kelima fan switch. Yang keenam mungkin apa nama nih? Water jacket, water jacket. Yang lain-lain mungkin faktor pemasangan atau kualiti barang itu sendiri. Yang ke-8 lah, ya. Jadi kita kongsi ini bukan mau cari salah siapa, tapi kita mengenal pasti punca supaya nanti bila sudah siap overhaul, kita bagi tahu customer. Lain kali jaga benda-benda seperti ini. Jadi macam mana kita mau cakap benda-benda ini, kita akan inform dengan customer, pastikan air sentiasa cukup. Jangan ada leaking, jangan pastikan tidak berkarat, pastikan ada coolant kalau yang pakai coolant radiator. Sebab ada radiator tidak perlu coolant. So, kalau letak coolant lagi tak hakis tu radiator. So tengoklah spek itu radiator. Lepas tu water pump, tengok kalau ada bunyi air pandai kurang, cek di mana, hantar ke mekanik supaya tidak akan terjadi seperti di depan saya sekarang ini, kopi susu. Okey, jadi sekarang masuk kepada perbahasan kedua. Tadi kita mencari punca. Yang kedua kita mencari bagaimana dia boleh percampuran air dengan ini, percampuran air, sebab percampuran air dengan ini kenapa dia boleh jadi begitu. Okey, kameramen, jawapannya ada di sini. Okey, kameramen tengok sini. Kalau kita perhatikan ini benda, ya. Okey, ini minyak, ini gasket, head gasket. Kalau kita nampak di gasket, coba perhatikan gasket ni. Kalau kita nampak ini gasket, ada kesan bakar di sini. Kesan terbakar, ya. Kesan terbakar. Kita paham sekarang sistem air ini di sini, air semua ini, air. Jadi lubang minyak mana? Ini daripada oil pump. Oil pump ni sedut, ini ikut keransap sini. Oil pump, okey. Jadi bila oil pump ni pusing keransap, pusing ini yang pusing keransap ni, dia akan pusing oil pump. Oil pump tadi akan tendang minyak. Ini minyak daripada bawah sedut, oil pump sedut daripada kerangkes, sedut sini disedut oleh oil pump. Oil pump akan hantar ke sini dilalui oleh oil pressure. Oil pressure akan detect tekanan minyak cukup ke tidak. Ini lubang kecil ni. Jadi bila minyak ni naik atas, dia akan hantar pergi head. Dia akan hantar pergi head tu, head yang hitam legam macam negro tu. Itu sana. Dia hantar sana. Lepas itu ketika dia hantar ni minyak, berlaku overheat. Jadi gasket ni kepanasan, iaitu mungkin melebihi suhu normal, iaitu melebihi suhu 100 darjah Celsius ke atas. Suhu yang normal mesti 100 darjah Celsius ke bawah. Apabila berlaku kepanasan melampau, ini adalah air. Kita tengok lubang air. Ini lubang minyak, ini lubang air. Ini air. Apabila kalau kita nampak ni terbakar ni, gasket ni terbakar, tidak dapat tindih ataupun dia kesan terbakar gasket, jadi air daripada sini dia akan lalu di minyak. Air campur minyak, jadilah kopi susu. Senang mau paham macam di Kuali lah. Kalau kau rendam air ada minyak, dia akan jadi susu, jadi putih. Jadi air itu dari mana datang? Daripada sini. Pemisah antara air dengan minyak dengan compression hanya gasket setipis kulit tempurung kelapa kah? Lebih kurang begini. Jadi bila beroverheat, dia tidak dapat tahan lagi air ikut laluan dia. Dia terpaksa air itu akan masuk sini, bercampur dengan minyak tu tadi. Ini air, ini minyak, ini lubang compression. Dalam masa yang sama, apabila melampaui batas sudah, minyak compression punya ini pun akan lalu di air dan berbuilah radiator tu macam kena racun. Jadi lubang minyak, lubang air dan lubang compression kena faham. Ini lubang minyak. Jadi kenapa dia jadi susu? Lubang air ni bercampur dengan lubang minyak. Okey, itu saja kenapa dia boleh jadi kopi susu itu, sebab bengkok head. Jadi mekanismenya macam mana? Kena faham. Gasket ni berfungsi untuk menghalang 3 barang, iaitu compression di laluan compression, air di laluan air, minyak di laluan minyak. Tapi bila terbakar gasket, dia akan bercampur. Okey, jadi itu yang pertama lah yang kita kena paham mekanismenya. Jadi yang seterusnya yang kita mau bahas lagi ialah head dia. Kalau kita nampak, coba kameramen maju depan. Head dia. Kenapa dia hitam begini? Ialah ini kita tengok ya. Kalau kita nampak, jangan persoalkan pasal kopi susu, itu kita sudah selesai jawab. Kenapa dia hitam begini? Ini jawapannya satu, lambat tukar minyak hitam. Ini kalau kita tengok hitam legam ni. Yang kedua, dia suka tambah-tambah. Yang ketiga, mungkin dia menggunakan additive. Yang keempat, mungkin dia tidak tahu. Dia tidak tahu apakah minyak yang recycle ataupun tidak recycle. Dia pakai minyak recycle, dia jadi begini juga. Jadi banyak faktor kenapa dia hitam begini. Jadi apa yang paling penting sekarang ini ialah
Kita kena paham kenapa dia jadi terjadi macam tu untuk kita share di YouTube. Bukan kita cakap kita pandai. Ya, nauzubillah lah, kita bukan pandai. Kita share saja supaya menjadi satu knowledge kepada kita supaya tidak terkena benda ini dengan kita. Dan dia boleh jadi batu loncatan untuk kita jangan cuai dalam penjagaan kenderaan tadi sini. Apabila berlaku overheat saja terus matikan enjin. Jadi itu saja yang saya boleh kongsi untuk kenapa dia head hitam. Dan yang susu tadi sudah dijelaskan, yaitu overheat, dan overheat berpunca daripada sistem pendinginan kereta terganggu. Dan hitam itu saya sudah jawab tadi, beberapa komponen-komponen lain. Okey, sekarang kita tengok piston dia pun. Kita tengok silinder dulu lah, silinder blok. Kalau kita nampak ni, alhamdulillah, kita tengok efek dia. Tidak juga teruk, mungkin orang ini cepat matikan enjin. Okey, kameramen tengok. Kita tengok silinder dia tu tidak juga ada apa calar je, mungkin ada sikit lah calar-calar halus, calar-calar manja. Dia punya kesan dia masih boleh kita cuci ikut standard dia sebab dia tidak calar betul juga. Kita boleh pakai ini liner dia balik. So itu blok dia tidak juga nampak calar betul. Dia tidak ada sangkut kuku juga. Kalau ada sangkut di kuku mungkin dia calar lah. Itu lagi kos tinggi. Kasihan orang ni pun, orang ini cakap macam kurang-kurang juga budget dia. Jadi kita pun tolong-tolong mana yang patut lah. Okey, yang seterusnya kita tengok apa kesan efeknya bila campur air. Kita tengok keransap dia. Keransap dia kalau kita tengok ada makan sikit lah. Kameramen boleh fokus ini. Dia ada sangkut sikit. Tapi ini calar-calar manja kita boleh polis-polis saja. Ini dia punya main bearing semua ni. Okey. Conrod bearing punya sub dia punya duduk sini. Macam okey. Jadi kita boleh tolong dia polis-polis lah. Okey, itu yang kedua efeknya. Kita mau tengok juga ring piston. Dia punya blok ni ada kacau ke tidak. Kita tengok ada calar ke tidak. Kita nampak macam tidak ada juga. Kita pakai balik standard dia lah. Kalau dia standard lah, kita standard, kita pakai standard balik. Kita tengok ni standard dia balik, tiada juga kita besarkan. So kita just tukar saja, kita hantar pergi engineering. So piston dia macam yang kedua ni, yang lain ni macam okey juga, cuma dia hitam, kita akan cuci. So tidak ada juga calar, nasib tidak jam juga. Dan mungkin orang ni mungkin dia peka juga, dia terus matikan enjin, dia tidak paksa. So ini ada sumbat-sumbat sikit, kita akan cuci dia punya mikrofon ni. Banyak bulu-bulu, ada besi-besi lah, besi-besi di sini menyangkut, kita akan cuci. Dia punya oil pump ni kita akan cuci juga. Ini oil pump dia boleh tahan juga, dia sudah putih hitam oil pump dia. Kita akan cuci, kasih bersih pakai chemical. So oil pumpnya pun kita boleh pakai, headnya pun kita boleh pakai balik. Dia punya rokam, cuma mungkin kita akan cuci balik ni, kita pakai chemical, bersihkan, dan kita akan skim, bawa engineering, dan bab sil ganti baru, rokam kita cuci. Dan bab karbo ni, kalau kita nampak ni bab karbo dia pun boleh tahan juga. Ini efek dia, kalau kita nampak dia jadi kental-kental sudah ni, macam kanji. Ini kesan minyak lain ni dengan campur air. Yang seterusnya kita nampak adalah crankcase. Kita tengok crankcase dia pun boleh tahan juga. Crankcase kita akan cuci, bersihkan. Dan sekarang ini kita tengok banyak leaking. Dan kereta ini pun kalau kita nampak kelas lining. Okey, yang seterusnya kita tengok kelas lining dia. Kelas liningnya pun boleh boleh tahan juga, oleh kerana orangnya ni mau jimat. Kita jimat sajalah. Tipis sudah, sebab ada sedikit lagi besi itu kena ni. Ni nampak ni besi dia sudah kena ni. Sebelah sini dia tebal lagi, tapi sebelah sini dia ada nampak sudah besi tu. Jadi kalau kita paksa juga, takut dia akan makan ini dia punya kelas kabel, kelas kabel lah, lining clutch. Lining clutch yang ini kelas lining. Kelas lining ini kelas kabel yang ini. Kelas kabel takut dia makan sebab tinggal sedikit lagi. Jadi kita pun mau tolong dia kasih jimat macam mana ya. Kita mau minta inform sama dia lah. Dipahamkan ini kereta dia pakai orang punya. Jadi kita coba tolong dia mana yang patut lah. Okey, jadi itu perkembangan. Untuk flywheel pun tidak makan juga. Coba kameramen sini. Flywheel pun boleh. Flywheel tidak boleh makan. Kalau dia makan nanti masuk gear 1 melompat-lompat tuh kereta. Ini tebal lagi lah. Okey, kita akan bersihkan saja. So flywheel. So Carburetor kita tengok, carburetor dia tengok sini kameramen, carburetor kita tengok dia masih pakai standard Malaysia punya juga, okey, tiada kacau. So kita tidak buka dia apa semua. So itu saja kita tengok. Cuma di AC pump dia ni, kalau kita tengok AC pump dia pun putih sudah, sebab AC pump pin sini tolak. Ini yang menyebabkan dia jadi putih. Dan seterusnya mounting. Yang seterusnya kita tengok mounting dia pecah sudah. Kalau kita tengok ni pecah ni. Nah, kameramen boleh nampak pecah.
Pecah sudah, tapi orang kurang budget, jadi nanti kita bagi quotation dulu lah. Nanti kita tukar-tukar, kasihan dia. Tapi kalau tengok betul-betul statusnya memang orang ni bukan kereta dia cakap, jadi kita akan mana yang kita boleh jimat kita kasih jimat. Okey, sekarang ni pecah juga, ini pun pecah, kita akan bangun dengan customer. Okey, ini pecah, tapi tidak apalah. Lepas tu yang di gearbox ni kita tengok lagi ni gearbox. Ini di belakang, ini belakang punya. Ini mounting belakang, ini mounting depan, tengah. Ini mounting di gearbox. Tengok mounting gearbox pecah ke tidak? Ini pun macam ada pecah-pecah lah, crack sudah dia. Masih boleh pakai lah orang mau jimat kan. Okey, jadi saya rasa dari segi keseluruhan penggambaran hari ini kita sudah terangkan punca dia overheat, sistem pendinginan, efek dia, dan apa langkah-langkah untuk kita menyelesaikan masalah customer ni. Selagi dia boleh jimat, kita kasih jimat lah. Okey, itu saja, sekian. Sekiranya video ini bagus ataupun anda juga pengguna kancil, alert lah tentang sistem pendingin kenderaan. Jangan sampai dia jadi kopi susu. Nasib orang ini tidak jam juga enjin dia, tapi dia cakap hari itu dia pandai mati sendiri dan dia nampak makin susah dia nak start, jadi dia terus towing di sini. Mungkinlah. So alhamdulillah kita dapat selamatkan juga kereta, tidak perlu tukar ni, kita just tukar ring piston apa semua, sebab kita takut kalau kopi susu ni kita biarkan dalam status kereta dia begini, boleh juga menyebabkan jam enjin tu satu masa nanti selepas kita overhaul. Konon kita mau jimat lah, contoh lah top saja kan. Kalau dalam keadaan begini kita sudah cadangkan customer, kita payah top, kita general sebab sudah jadi kopi susu, takut ada berlaku masalah-masalah sampingan lain. So inilah yang hasilnya kita buka, dan alhamdulillah saya rasa setakat ini tidak juga kita berkata perlu di di bore dia bagi besar itu piston pandai jam, keransap mau ganti tidak perlu juga, sebab keransap masih calar-calar manja saja, calar-calar halus. Okey, sekiranya video ini bagus, mohon like, subscribe ataupun share. Okey, itu saya, sekian. Assalamualaikum. Thank you.